Semua, assalamualaikum. Saya Ani Bisati. Okey, Ani nak share kepada anda semua satu produk yang bernama AG Sira, keluaran AG Nutrition International Sdn Bhd. AG Sira ni merupakan produk yang dikelaskan sebagai makanan tambahan yang menggunakan teknologi daripada Perancis dan Sepanyol, iaitu ceramides dan hytolith sebagai bahan utama mereka. Terdapat juga ekstrak tumbuhan yang mana bunga sakura, buah peach, buah delima, campuran berry yang mempunyai nutrisi tinggi dan menjadikan kesihatan tubuh badan anda meningkat serta membantu meremajakan lagi kulit anda. Okey, sekarang ni Ani nak tunjukkan kepada anda semua bagaimana nak makan AG Sira. AG Sira ni senang je. Satu sachet di waktu pagi sebelum makan dan satu sachet di waktu malam untuk kesan yang lebih optimum. Jadi caranya senang saja. Kita akan menggunakan kaedah sublingual administration. Apa kaedah tu? Kaedah tu adalah meletakkan satu sachet ni di bawah lidah untuk mendapatkan nutrisi secara langsung. Jadi caranya, cari di mana anda perlu koyakkan. Koyakkan. Dan anda perlu letakkan serbuk ini di bawah lidah. Biarkan beberapa saat, ia akan larut dengan sendiri. Selepas dah larut satu sachet di bawah lidah, ambil satu cawan air masak. Jadi kepada anda semua, marilah kita kepada penampilan lebih baik dan amalan gaya hidup sihat bersama AG Sira.